Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang ke channel Kak Noh dan salam sejahtera. Hari ni kita opening dekat dapur. Adalah sedikit kan Kak Noh tukar latar Kak Noh ini. Lalu tukar sikit lah, tak ada bunga-bunga. Nanti kita tukar lagi sebab dia bukan lama pun. Paling tinggi 2-3 bulan nanti kita nak tukar juga. Sebab kita pakai yang plastik yang biasa saja kan, okay. Hari ni Kak Noh kongsi dengan kawan-kawan, Kak Noh buat kuih, iaitu kuih sagu bunga telang. Okey, masih lagi panas, Kak Noh tengah sejuk kan. Simple dengan mudah, Kak Noh kalau kuih biji sagu ni macam mana pun Kak Noh peminat setia kuih biji sagu. Simple dengan mudah, Kak Noh bunga telang. Tapi Kak Noh tambah sedikit pewarna lah sebab warna dia cair sangat. Dia akan tambah sedikit pewarna bunga telang tu. Tapi walaupun tak berapa nak telang, jadi boleh lah. Tapi kawan-kawan boleh cuba cari apa omelko bunga telang tu. Boleh juga, okey. Kalau ada tak ada kan. Okey, resipi simple dan mudah. Mari kita tengok bahan dan cara masaknya. Kawan-kawan, ini ialah bahan-bahan untuk buat sagu bunga telang, kawan-kawan. Tapi kalau kawan tengok ni, Kak Noh punya dapur ni tak apa-apa. Kak Noh lapik ni, lebihan ni. Tapi tak tahu tahan ke tidak. Sementara pun jadilah, ya kawan-kawan. Nampak macam tak nampak. Bolehlah. Okey, antara bahannya, satu cawan sagu. Sagu biji ni yang telah Kak Noh basuh, ya, bukan rendam. Kak Noh basuh sahaja 2-3 kali macam ni. Kita ada ni air bunga telang, tapi Kak Noh campur sedikit dengan warna. Kak Noh ada 5-6 kuntum bunga telang macam tu. Kak Noh letak air panas dan Kak Noh seletak setitik pewarna bunga telang, ya. Ni tak adalah ori sangat, jadi boleh lah, ya. Sebab Kak Noh punya kuntum ni, Kak Noh kumpul-kumpul dapat 6 kuntum aja. Ini kelapa untuk salutan nanti. Ni kita akan letak garam dan kita akan kukus juga. Sedikit garam. Ini nanti air dia 1 cawan setengah, ya. Untuk kita masak sagu kita. Jom kita masak dulu. Okey, kita masukkan 1 cawan setengah, ya. Air bunga telang ni Kak Noh campur dengan bunga telang yang ori, ya. 6 kuntum. Ini Kak Noh dah keluarkan. Okey, kita masukkan setengah ni, ada lagi. Nampak bunga telangnya. Okey. Kita tambah air 1 cawan setengah, ya. Okey. 1 cawan setengah. Kak Noh lupa gula. Gula lebih kurang 1/2 cawan, ya. Kak Noh letak gula dulu. Okey, kita letak 1/2 cawan gula. Manis ikut rasa kawan-kawan. Kita kacau dulu ni, Kak Noh masakkan. Buka api dulu. Kita cairkan gula dulu. Okey. Kita cairkan air gula dulu. Kawan-kawan nak letak apa? Daun pandan pun boleh lah. Kak Noh tak ada. Kak Noh sebab dia bunga dia 6 kuntum. Jadi Kak Noh letak sedikit sajalah pewarna bunga telang tu. Jadi boleh lah, ya. Tak adalah ori sangat. Tapi mana yang boleh lah. Sebab Kak Noh kuih biji sagu ni macam mana pun Kak Noh suka. Okay. Kita dah air gula larut. Kita masukkan sagu kita. Nanti ada yang cakap warna tak ori. Tak apalah. Macam biru-biru sikit kan. Boleh lah kawan-kawan. Ini sepatutnya purple sikit. Boleh lah. Ini nampak macam nak biru-biru sikit. Sebab sikit sangat bunga telang tu. Okay, ni kita kacau. Kalau kawan-kawan rasa macam kurang air dia, kawan-kawan tambah. Tapi Kak Noh ni agak buat agak sedikit. Kat dia Kak Noh tambah sikit lah. Kak Noh tambah sikit lagi. Sebab kita tak nak dia ni bunga telang dia. Nampak? Jadi Kak Noh tambah 2 cawan lah air. Ya? Takut dia keras sangat. Dah lama tu tak buat ni. Kuih ni senang je kawan-kawan. Kita dah masak ni. Kita kukus je. Okay, nampak ni. Dia dah macam ni. Keras gini kan. Kita masukkan aja dalam loyang. Ya. Yeah? Nanti kita akan kukus. Sampai Kak Noh kukus lebih kurang dalam 1/2 jam lah. 30 minit. Okay, ni dah kering. Kita akan masukkan dalam loyang kita. Okay kawan-kawan. Nampak? Dah masukkan dalam loyang kita. Dan Kak Noh akan kukus selama 1/2 jam. Okey. Kita kukus. Ini putih-putih jangan risau. Kita akan kukus nanti dia akan elok, ya. Kita tunggu sampai dia masak. Kawan ni. Dah masak. Nampak dia tak ada putih dah. Cantik kan.
Dia dah ni, tapi kita kena sejukkan dulu. Kalau tak sejuk, tak boleh nak potong. Okey, ni nampak. Kita punya kelapa pun dah Kak Noh kena kukus. Ni, kita akan biarkan dia sejuk, baru kita akan potong. Ni masih lagi dia panas. Okey, kita potong dulu. Kita sejukkan dulu, ya. Alhamdulillah, kawan-kawan. Ya Allah, minta maaf banyak-banyak, kawan-kawan. Kak Noh popek. Dah siap. Tengok, tak on. Onnya bahagian yang macam ni saja. Dah potong siap-siap. Dah sejuk. Cantik. Ni Kak Noh pegang sebab Kak Noh makan sendiri, ya. Kak Noh makan dengan anak-anak je. Nampak? Kawan-kawan boleh cuba. Biji sagu, bunga telang. Okay, walaupun bunga telang dia tak berapa nak telang lah sebabnya tak banyak. Kawan-kawan boleh cuba. Okay? Untuk berbuka, untuk sahur. Sahur tak suai. Untuk berbuka, minum petang boleh. Okay? Ni dah siap. Sagu, bunga telang kita. Simple dengan mudah. Kawan-kawan boleh cuba. Kak Noh minta maaf sebab bab potong hilang dah. Dapat yang macam ni saja. Okey. Kawan-kawan nak potong bagi keras betul-betul. Lepas tu potong. Salut dengan kelapa yang telah kita kukus tadi. Simple dengan mudah. Semoga kawan-kawan boleh cuba. Mana yang suka biji sagu tu. Dia confirm macam Kak Noh lah. Memang boleh je, on je. Okey. Resipi senang dan mudah. Jangan lupa like, comment, share and subscribe. Dan terus sokong Kak Noh. Jangan lupa tekan loceng agar kawan-kawan mendapat video yang terbaru dari Kak Noh. Salam sayang dari Kak Noh. Assalamualaikum. Selamat mencuba.